Hello， 啊，听啊，啊，而家边度？啊，啱啱读数噶，啊，好啦，冇啊，啱啱做就面丁咯，得闲我嚟啊，饮茶啦，屌，系咯，条扑街咁噶啦，哎哟，屌啊屌啊屌啊，差佬啊差佬差佬，诶 ，call 翻你 call 翻你，屌啊屌。Tang Jie, daripada mana ni? Dari office meeting lah tadi, nak balik pejabat sekarang. Awak telah buat satu kesalahan, awak pakai bercakap telefon semasa memandu eh? Maaf lah, tapi tadi emergency lah, bos panggil dari office. Yeah. Maaf lah, kali pertama lah saya tak cakap telefon ni lah. Kamu kerja ke student lagi? Kerja, jual handphone. Kerja mana? Jual handphone. Jual handphone? Kalau kerja jual handphone boleh lah, bayar saman ni RM300 ya saman kena bercakap telefon semasa memandu. Bulan tak ada duit lah Encik, tolong lah. Tak ada RM300 lah. Tak ada RM300? Tolong lah Encik, kali pertama lah. Mana boleh, maafkan tolong sajalah. Ini hal serius ni, RM300 ni saman. Cakap sekejap saja tadi. Sekejap pun tapi tetap satu kesalahan, kamu telah cakap telefon semasa memandu. Kalau nak tolong boleh lah, saya boleh tolong tapi macam mana? Macam mana saya nak tolong? Awak nak saya tolong macam mana? Encik, maaf lah. Minta maaf aja tak boleh lah. Saya tak ada duit banyak lah. Ni RM300 ni sama ni? Saya RM50 saja. Maaf lah Encik. RM50 sajalah, settle sajalah. RM50 eh? RM300 kesalahan ni, kalau saya ada RM300, saya boleh bayar saman. Tapi tak ada duit bulan ni. Okey, okay, bagi letak kat bawah lesen tu. Bawah dari lesen. Okey. Kamu duduk dekat sini je lah. Dekat saja. Ini kali jangan buat lagi. Okey. Terima kasih ya. Okay, terima kasih. Selamat.